Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera diucapkan kepada Dr. Muhammad Hariri bin Arifin. Hari ini kami dari kumpulan 3 akan membentangkan tentang kepentingan sumber mata air panas. Sebelum memulakan perbentangan ini, saya akan memperkenalkan ahli-ahli kumpulan saya. Yang pertama iaitu Arul Linda, anak perempuan Arul 8. Yang kedua, Davita, anak perempuan Arul Megam. Yang ketiga, Nur Bakis binti Asfarudin. Yang keempat, saya sendiri iaitu Ungku Nur Atika Sabiha binti Umat Saleh. Dan yang kelima iaitu Wan Nur Balkis bin Wan Bazlan Farid. Kita dapat empat objektif kajian yang kami perolehi, iaitu yang pertama adalah untuk mengkaji sumber mata air panas sebagai sumber tenaga geoterma. Yang kedua, untuk mengkaji kepentingan sumber mata air panas sebagai tarikan pelancong. Yang ketiga adalah untuk mengkaji kegunaan mata air panas kepada geopelancongan. Dan yang keempat, untuk mengkaji kepentingan mata air panas sebagai tapak geowarisan. Sebelum kita pergi dengan lebih mendalam, saya ingin memperkenalkan apa itu mata air panas. Mata air panas dimula terbentuk apabila air di permukaan bumi menyerap masuk ke bawah tanah lalu dipanaskan boleh sehingga ke tapak didih oleh bantuan panas dan kemudian mengalir semula ke permukaan. Contohnya, seperti yang berlaku di Taman Negara Yellowstone, Amerika Syarikat. Seterusnya ialah objektif pertama kajian, iaitu mengkaji sumber mata air panas sebagai sumber tenaga geoterma. Pertama sekali, apa itu tenaga geoterma ataupun geothermal energy? Perkataan geo merujuk kepada bumi, manakala perkataan thermal merujuk kepada thermal ataupun haba. Oleh itu, tenaga geoterma ini secara ringkasnya bermaksud tenaga yang wujud dalam bentuk haba yang diperoleh daripada bumi, ataupun secara khususnya ialah kerak bumi, dan ia juga dikenali sebagai salah satu sumber tenaga boleh diperbaharui. Rajah menunjukkan proses penjanaan elektrik melalui tenaga geoterma. Ia dimulakan dengan air bawah tanah yang dipanaskan pada suhu dan tekanan yang tinggi. Kemudian, air panas tersebut disalurkan ke permukaan bumi di mana tekanan menurun dan menyebabkan air tersebut bertukar kepada steam. Kemudian, steam tersebut digunakan untuk menggerakkan turbine yang bersambungan dengan penjana yang menghasilkan elektrik. Kemudian, steam tersebut pula disalurkan ke menara pendingin di mana ia dikondensasikan dan disejukkan kepada air. Akhir sekali, air yang disejukkan ini dipam semula ke permukaan bumi melalui perigi injeksi, dan proses ini berulang semula untuk menghasilkan tenaga elektrik. Secara keseluruhannya, terdapat lebih daripada 60 lokasi sumber mata air panas yang telah dikenal pasti di semenanjung Malaysia. Dan peta ini menunjukkan taburan mata air panas yang terdapat di semenanjung Malaysia. Dan taburan tersebut boleh dibahagi kepada tiga, iaitu Western Belt Granite, Eastern Belt Granite dan Central Belt Granite. Antara contoh lokasi yang boleh dapati di Western Belt Granite adalah di Ulu Slim Perak, Kuala Kubu Baru, Bentong dan Seminyih Hot Spring. Di Eastern Belt Granite pula boleh didapati di Tokbok, Machang, Kampung Lau, Sungai Jin, Labis dan Pancur Merah. Manakala di Central Belt Granite pula, lokasi sumber mata air panas boleh didapati di Batu Sembilan, TNB Pergau, Sungai Belimbing, Jeli dan Sungai Gersik di Batu Pahat. Rajah menunjukkan penggunaan sumber mata air panas sebagai sumber tenaga geoterma di negara-negara lain. Antara contoh negara yang boleh dilihat ialah Amerika Syarikat, Iceland dan Indonesia. Iceland merupakan negara yang dikenali dengan tapak-tapak geotermal yang istimewa seperti geyser. Antara rajah yang boleh dilihat adalah kawasan mata air panas berhampiran loji tenaga kuasa Neskjavatlir, Gullfoss Geyser dan loji jana kuasa tenaga geotermal Hellisheidi. Secara keseluruhannya, negara ini terdapat 600 mata air panas dan 200 gunung berapi. Oleh itu, mereka telah memanfaatkan sumber ini dengan menjanakan tenaga geotermal.
Sebanyak 30% tenaga yang dihasilkan di negara ini adalah melalui tenaga geotermal dan selebihnya adalah hidroelektrik. Antara contoh kegunaan adalah untuk memanaskan laluan pejalan kaki yang mampu mencairkan salji yang turun dan kesannya adalah ia tidak menghalang laluan pejalan. Tidak dilupakan juga negara jiran kita iaitu Thailand yang terkenal dengan mata air panas Fang di Chiang Mai. Thailand mempunyai 16 mata air panas dan ini merupakan salah satu contohnya. Dan loji jana kuasa ini telah beroperasi sejak tahun 1989 lagi dan telah menghasilkan tenaga elektrik sebanyak 300 kilowatt. Air yang disalurkan di lembangan ini adalah melalui batuan granit yang terletak pada zon sesar Mai Chan. Thailand mempunyai keadaan geologi yang hampir sama dengan Malaysia. Oleh itu, kita boleh mencontohi mereka dalam usaha membangunkan penjanaan tenaga geotermal melalui sumber mata air panas yang berlimpahan di negara kita. Sumber mata air panas sebagai tarikan geopelancongan. Geopelancongan dikenali sebagai satu cabang khusus dalam geologi mengenai penggunaan pengetahuan geologi bagi membangunkan kegiatan pelancongan melalui pencarian tempat-tempat pelancongan baru dan penaikan daya tarikan tempat-tempat yang sedia ada. Sumber mata air panas merupakan salah satu tempat yang sesuai untuk dinaik taraf sebagai salah satu tapak pelancongan. Seterusnya, mata air panas juga memainkan peranan yang besar dalam memberikan semangat kepada sektor pelancongan. Pelancong dapat memperolehi pengetahuan dan kefahaman tentang geologi mata air panas melalui satu langkah penyeliaan kemudahan interpretasi dan servis iaitu geopelancongan. Pelancongan mata air panas adalah salah satu jenis pelancongan yang popular yang sering menarik ribuan orang pelancong domestik dan antarabangsa untuk dikunjungi setiap tahun. Sebagai contoh dengan pertumbuhan ekonomi yang pesat dan pelancongan kesihatan di China, lautan air panas telah menjadi aktiviti percutian yang popular. Salah satu lokasi pelancongan air panas yang terkenal di China ialah di Gubei Water Town, Beijing dengan pemandangan tembok besar China di hadapan. Dengan pelaburan yang berterusan dalam keadaan musim panas, pusat peranginan dan pertumbuhan semakin bertambah dalam pelancongan berasaskan mata air panas. Seterusnya, aktiviti seperti riada dan kecergasan dapat dilakukan sewaktu pelancongan mata air panas pada masa lapang perjalanan percutian. Untuk aktiviti pelancongan dan riada, sumber mata air panas tidak hanya dilihat sebagai kolam kukus besar dan spa kesihatan, sebaliknya mereka telah menjadi pembawa budaya kepada kecergasan bersantai dan pelancong riada. Akhirnya, pada masa ini, sumber mata air panas dari perspektif pelancong difokuskan pada penggunaan dan sejarah geologi mata air panas, kepuasan, kesihatan mental dan fizikal dan kualiti perkhidmatan pelancongan mata air panas. Pelancongan air panas merupakan satu bidang penting dalam pelancongan kesihatan. Pertama, mata air panas pada suhu 25 Celsius di atas dan air mata panas ini mengandungi mineral yang bermanfaat untuk komposisi badan manusia. Kedua, sebagai contoh di Pamukkale, Turki yang terdapat banyak mata air panas yang kaya dengan tumbuh-tumbuhan hijau dan oksigen udara yang bersih. Ketiga, ramai pengunjung datang ke mata air panas ini untuk menggunakan air panas sedia ada bagi tujuan kesihatan. Oleh itu, tapak mata air panas tersebut telah dimajukan dengan pembinaan pusat perkhidmatan. Keempat, banyak pelancong tempatan dan luar negara memilih tempat untuk mendapatkan rawatan. Mata air panas ini digunakan dalam rawatan pelbagai penyakit. Air ini menyumbang kepada kesihatan manusia dari segi pernafasan, peminuman dan pemandian. Mata air panas di Turki ini telah banyak membantu dalam penyelesaian pelbagai penyakit. Akhirnya, mata air panas secara umum mempunyai potensi besar dalam pembangunan sektor pelancongan. Seterusnya, mata air panas sebagai tapak jewarisan. Mata air panas berpotensi untuk menjadi tapak jewarisan kerana ia mempunyai nilai-nilai jewarisan seperti nilai saintifik, nilai pembelajaran, nilai estetik, nilai rekreasi, nilai ekonomi dan nilai fungsi.
Mata air panas mempunyai nilai saintifik dan nilai pembelajaran kerana proses pembentukan mata air panas itu tersendiri adalah unik dan boleh menjadi suatu kajian alam semula jadi untuk penilaian saintifik, penemuan, mengumpul data dan bereksperimentasi. Malah ia menawarkan pengetahuan tentang prinsip dan proses geologi. Mata air panas surut mempunyai nilai rekreasi dan nilai fungsi di mana pelawat boleh melakukan aktiviti seperti mandi air panas, jungle trekking dan merebus telur yang boleh memberi kebaikan kepada badan dan minda mereka. Mata air panas selalunya mempunyai pemandangan yang cantik serta udara yang segar di mana ia boleh menarik pelancong sekaligus membuka peluang perniagaan yang boleh menyumbang kepada ekonomi negara. Apakah kegunaan mata air panas kepada pelancong? Sumber air panas dianggap mempunyai sejumlah kepentingan terapi dengan banyak saintis dari seluruh dunia mempelajari balneologi atau rawatan penyakit dengan mandi. Air yang terdapat di mata air panas semula jadi mengandungi pelbagai mineral berbeza termasuk sulfur, silika, kalsium, natrium, bicarbonat, boron dan lain-lain. Air mineral di mata air panas dapat membantu mengurangkan tekanan dengan meregangkan otot yang tegang. Selain itu, terapung di dalam air sering memungkinkan pergerakan lebih bebas kerana air menyokong sendi badan. Kandungan silika tinggi yang terdapat di sumber air panas juga dapat menghaluskan dan melembutkan kulit kering dan kasar. Akhir sekali, belerang yang terkandung di dalam air dapat menahan sifat perubatan dan dapat melegakan keadaan seperti eksim dan psoriasis. Akhir sekali, kesimpulan yang dapat kami perolehi daripada kajian ini ialah yang pertama, kepentingan air panas tidak sahaja terhad sebagai tapak pelancongan dan tapak jiwa warisan tetapi juga memainkan peranan yang amat penting sebagai salah satu tenaga yang boleh baharu iaitu sumber tenaga geotermal di mana ia boleh dijana untuk tujuan pemanasan dan penjanaan elektrik. Yang kedua, tarikan geopelancongan yang terdapat di kolam air panas dapat dilihat bahawa ia sekaligus telah menyumbang sedikit sebanyak kepada sumber ekonomi negara. Yang ketiga, melalui tapak jiwarisan, kita dapat meningkatkan pengetahuan kita khususnya dalam bidang sains seperti alam sekitar dan alam bumi. Serta tapak jiwarisan ini juga dapat dijadikan sebagai salah satu bahan pembelajaran yang dapat membantu dalam bidang pendidikan. Dan akhir sekali, sumber air panas ini turut mempunyai kesan baik yang boleh digunapakai dan kesan buruk seperti risiko penyakit kulit. Di sini kami juga melampirkan rujukan-rujukan yang kami ambil bertujuan untuk kajian ini. Itu sahaja daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih.